Lagi kita masih lagi dalam unit pecahan. Okey, hari itu kita dah belajar tambah. Lepas tu okey. Itu kita belajar tambah pecahan. Lepas tu kita pun dah belajar tolak pecahan, okey. Dua-dua ni kita dah belajar tambah dengan tolak. So hari ni kita ulang kaji sahaja. Dan dia sebenarnya operasi bergabung. Dia ada dua-dua, ada tambah dan juga ada tolak. Okey, kita tengok. Di akhir PDPR, murid akan dapat menambah dan menolak sekurang-kurangnya 6 daripada 8 soalan pecahan dengan tepat. Okey, so bila kamu jawab nanti, jawapan kamu mesti jawapan kamu betul. Kalau kamu ikut cara saya, mesti betul. Okey, yang kedua, kamu dapat menyelesaikan soalan mengikut prinsip Bob Mas. Bob Mas ni apa? Bracket. Bob Mas. Okey, B bracket. Okey, O operation. D. Division ataupun divide. M, dah divide, multiply, darab, A, A, addition, tambah, add, add, okay, kalau S, subtraction, tolak, ataupun bracket, operasi, yang ni, bahagi, darab, tambah, tolak. B-O-B, Bob. Sorry. B-O-B, Bob. Bob, D-T-T. Bob, D-T-T. Kalau nak ikut bahasa Melayu, Bob, D-T-T. Bob ni gemuk. Bob. Hai, Bob. Awak ingatlah, Bob. Lepas tu, D-T-T. Okay. Darab. Tambah tolak. Tolak tambah pun boleh je. Dia tak kisah sebab yang ni dia sama power. Yang ni pun dia sama power. Alright. Okay, awak buka buku teks muka surat 80. Siapa hilang? Muka surat hilang. Anas ni biasanya dia boleh buat tapi dia tak faham. Nanti Anas dengar elok-elok. Ha? Dengar betul-betul. Kadang-kadang soalan dia mudah je. Saya suruh tulis. Dia tanya lagi. Teacher, tulis ni macam mana? Kan. Benda yang simple je anak. Dia bukan tak boleh buat. Dia boleh buat. Cuma dia confused. Suruh tulis. Tulis. Okay. Ya. Yeah. 80. Dah terang-terang. Dah kat sini. Ha. Ni. Comel. 80. Okay, tajuk dia tambah dan tolak pecahan. Okay, awak tengok contoh yang nombor satu. Contoh nombor satu. Ini bahagian coklat yang kami ada, ya? Yeah. Tak jumpa muka surat? Muka surat 80. Jumpa tak 80? Buku teks matematik tahun 4. Ha? Jangan buka buku lain. Okey, kita tengok nombor 1. Ini bahagian coklat yang kami ada. Bila dia ada dua keping tu, dua bar. Dua bar. Bar yang pertama dia ada 9 per 10. Bar yang kedua... Coklat yang kedua, 7 per 10. Okey, lepas tu, 8 per 10 dia makan. 8 per 10 dimakan. So, bila kita makan, apa berlaku pada coklat tu? Awak tolak coklat? Apabila kita makan coklat, apa berlaku pada coklat? Dia berkurang makin sikit. So, bila makin sikit, awak kena tolak. Okay? So, mula-mula dia ada dua. Bila dia ada dua, awak kena
tambah. Sebab awak kena tahu jumlah dia dulu berapa, baru awak boleh tolak dia. Okey. Lepas tu sama dengan. Ini dah jadi ayat matematik. Ini ayat matematik. Ayat matematik pecahan. Tapi operasi bergabung. Sebab apa bergabung? Ada dua. Awak tengok cerita Bobo Boy. Bergabung. Kuasa bergabung. Ada lebih dari satu kan? So bila bergabung ni dia lebih daripada satu. So dia ada dua. So kita tengok tambah dengan tolak. Tambah dengan tolak, siapa yang lagi power? Kalau ikut Bob Mas. Tambah dengan tolak, siapa yang lagi? Bob. Cik, tak nak ikut Bob. Tak nak ikut Bob Mas, kita ambil Bob. D, T, T. So, siapa lagi power? Tambah ke tolak? Sama. Okay, dia sama. Tapi, kita kena tengok siapa yang dekat depan. So, kat depan, tambah. Okay, sebab kalau kita ambil tolak dulu, macam mana 7 nak tolak 8? Tak boleh buat. Okay. So, kita kena tambah dulu. So, awak buat dulu yang depan ni. Berapa jawapan dia? Ambil yang ni, jumlah dia dulu. Jadi berapa? 9 tambah 7. Oh, kena kira juga dengan jari. 16 per 10 ke 20? Ha, 10 ke 20? Per 10. Kenapa per 10? Ha. Ya, penyebut tak boleh tukar, tak boleh tukar. Jangan pandai-pandai nak tukar-tukar. 10 tambah 10 jadi 20. Jangan pandai-pandai. Okey. So dia tak boleh tukar. So yang ni kita dah buat belum? Dah tolak belum? Sekarang ni 16 per 10 ni dah tolak belum? Belum. Belum. Okey. So bawa dia. Tolak 8 per 10. Okey, penyebut dia sama ke tak sama? Sama. Kalau sama, awak terus ambil 16 tolak dengan 8. So 16 tolak 8. Amboi, siapa ajar awak? Ha? 8. Dia lama kan. So ada yang tak hantar-hantar ni. Kerja sekolah pun tak hantar. Okey, 8 per 10. Adakah ni jawapan akhir? Ha? Adakah ini jawapan akhir? Ini bukan jawapan akhir. Kalau kamu jawab dalam exam ataupun jawab dalam quiz ke, ini dapat satu markah sahaja. Okay, awak jawab macam ni, awak akan dapat satu markah. Sedangkan soalan macam ni biasanya dua markah. Okey, macam mana nak dapat dua markah? Awak kena perkecilkan. Bila perkecilkan, awak kena bahagi. Nak bahagi dengan sifir berapa? Sifir apa yang paling kecil? Sifir 2. Okey, so bagi dengan 2 dulu. So bagi 2 dapat berapa? 8 bagi 2. Ai, 8 bagi 2. Faris. Ada 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nak bagi kepada 2 kumpulan. Okay. Ni masuk sini, ni masuk sini, ni masuk sini, ni masuk sini, ni masuk sini. Macam darjah 2. Ha. Sini, ni masuk sini, ni masuk sini. Jadi berapa? 4. 4. Okay, selain daripada cara macam ni, awak kena cari berapa
Darab 2 sama dengan 8. 8 bahagi 2 sama dengan berapa? So, ni sama. Nombor yang sama. So, jawapan dia 4. 4 per berapa darab 2 sama dengan 10? Berapa darab 2 sama dengan 10? 5. So, ni jawapan akhir dia. 4 per 5. Faham tak? Yang ni, awak nak perkecilkan dia. Okey, awak tengok dalam sifir 2. Sifir 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Okey. Yang ni, 2 darab 1. 4, sorry. 2 darab. Sorry. Yang ni, 1 darab 2. 2 darab 2. 3 darab 2. 4 darab 2. 5 darab 2. So, yang ni 8, yang ni 10. 8. 4 darab 2. 10. 5 darab 2. So, 4 per 5. Okay, boleh faham? Bolehlah sikit-sikit kan. Sikit-sikit, tak apa. Nanti banyak lagi contoh. Okay, saya padam dulu sifir. Yang ni pun saya padam sebab nanti nak pakai. Okay, tengok contoh nombor 2 pula. Contoh B. Ke contoh nombor 2? Nombor 2. Soalan 81. Apa soalan dia? Tambah 2? Tolak 2. Okay. So, awak nak buat yang mana dulu? Awak nak buat yang mana dulu? Kenapa tambah? Tolak. Kenapa tolak? Tolak. Kenapa tolak? Tambah dengan tolak. Siapa ajar awak tolak lebih besar? Siapa cakap tambah? Ha. Baru saya cakap tadi kan, ikut Bob Mas ataupun B-O-B D-T-T. Bob D-T-T. Okay, tambah dengan tolak, dia sama power. Bukan sama besar, sama power dia. Dia kuasa dia sama. Tambah tak lebih power pun daripada tolak, dia sama je. Kalau dia lawan, sama-sama kalah. Kalau dia lawan lagi, sama-sama menang. Okey, tapi siapa dekat depan? Tambah. So, awak kena buat yang depan dulu. Bila dia sama power, sama kuasa, awak kena buat siapa yang dekat depan. Okey, so awak buat yang depan dulu. So, macam mana? 2 tambah berapa? 2 ni nombor bulat. Ada tak dekat sini nombor bulat? Tak ada. Bila tak ada, awak bawa sahaja 2 ni ke belakang. 2 tambah sifar lah tu. Bila dekat sini tak ada, maksudnya depan ni sifar. Okey, 2 tambah sifar, 2. Okey, 1 per 7 tambah 5 per 7. 6 per 7. Umar okey tak Umar? Umar. Umar Syauki okey tak? Bukan Amar. Kak sama. Faris Hanan ke tu? Tak, Umar. Umar okey tak? Okey. Kalau Umar tak faham, nanti Umar cakap lah. Teacher Jah nanti ulang. Okey? Siapa-siapa yang tak faham pun, nanti Teacher Jah ulang balik. Okey, sebab tujuan kita belajar, kita nak faham supaya awak boleh buat nanti sendiri. Tak payah tanya orang dah. Okay. So, 2 tambah sifar sama dengan 2. 1 per 7 pecahan. Kita tambah dengan pecahan. 5 per 7 jadi 6. 6 per 7.
Okey, ni jawapan akhir ke? Kenapa? Ah, sebab tadi kita buat yang ni sahaja. Kita tak kacau lagi yang ni. So, kita kena bawa dia pergi sebelah. Okey. Oh, bagus Alice. Ada masuk Alice. Hai Alice. Okey, tolak dua. Nanti Alice join je tengok dulu. Nanti teacher Jah tunjuk lagi contoh lain. Nanti Alice tengok. Okey, sekarang ni tak habis lagi ni. So, 2, 6 per 7, tolak dengan 2. Berapa? 2, 6 per 7, tolak 2. Ha, jadi berapa? 2 nombor besar. 2 nombor besar. Nombor besar tolak nombor besar. Ha, 2 tolak 2 jadi? Sifar. Perlu tak tulis? Tak perlu tulis lah. Boleh juga awak nak tulis tapi... Nanti awak kena padam balik sebab dia nanti dia jadi nampak tak berapa cerdik lah jawapan dia. Okay, 6 per 7 nak tolak berapa kat belakang ni? Ada tak pecahan? Ada. Tak ada. Bila tak ada awak turun sahaja. Ha? Awak turun sahaja. Dan tak cantik kalau kita buat sifar kat depan. Ha, buang je. Okay, so jawapannya apa tu? 6 per 7. 6 per 7 ni kita boleh bahagi lagi tak? Dalam sifir 6, ada tak nombor 7? Dalam sifir 7 ada tak nombor 6? Tak ada. So, bila tak ada, okay, ni jawapan dia. Okay, boleh faham sikit-sikit tak? Boleh. Jangan kacau. Nanti saya rotan dia. Auni, Auni nanti tunggu tahun 4 nanti kita belajar Auni. Okey, awak tengok contoh nombor 3 pula. Teacher Jah kena padam sebab teacher Jah tak buat. Nanti yang ni teacher Jah record. Nanti kalau awak tak faham lagi, awak boleh tengok lagi nanti. Wah, bagus. Teacher Jah punya whiteboard boleh padam macam ni lah. Okey, kita tengok soalan nombor 3. Apa soalan nombor 3? 3 per 10. Tambah 1 per 2. Apa yang awak nampak kat sini? Apa yang perlu awak buat pertama sekali? Apa yang awak nampak ni? Ah, darab. Kenapa darab? Tolak. Kenapa tolak? Pening. Pening. Awak tengok apa ni kita panggil dia. Penyapu. Penyebut. Okey, ni penyebut. Hello. Ha, ada orang tak? Ha, ni penyebut. So, sama ke tak sama? Ha, bila awak tolak, tambah, awak kena samakan dulu. Ya. Yeah. Siapa Fidaus Hassan ni siapa? Hanan. Ha, Faris. Kenapa Faris? Oh, lepas tu ada charger tak? Tak ada. Okey, tak apa. Nanti teacher Jah record ni. Nanti kalau ni teacher Jah masukkan dalam Padlet, nanti kamu boleh tengok dalam tu. Okey? Alright. Okey, 10, 5, 2. Macam mana nak bagi dia sama? Kita habis pukul berapa? 10, setengah. Kita habis... Tak. Kita habis pukul berapa sepatutnya? 11:30 kan? Okey, 3 per 10, 1 per 5, 1 per 2. So, awak kena samakan dulu. Kita tengok sifir. Kita tengok sifir 10. 10, 20, 30, 40,
50. Okey, sifir 5. Sifir 5. 5. 10. 15. 20. 25. Okey dah. Sifir 2. 2. 4. 6. 8. Okey dah. Dah. Sampai 10 je. Okey. Apa nombor yang dalam tiga-tiga sifir tu semua dia ada? Ah, nombor 10. Fatih ke tu? 10. 10. 10. Macam mana 10, sifir 10 nak jadi 10? Ni dah 10. Okay, ni dah 10. Ni sifir 10. Tak payah kacau lah. Sebab dia dah 10. Okay, sifir 5. Sifir 5, macam mana 5 nak jadi 10? 5 kena darab dengan? 5 darab dengan 2. So, bawah darab dengan 2. Yang atas pun awak kena darab dengan 2. Okey. Ha, sifir 2 pula. Macam mana 2 nak jadi 10? Ah, 1, 2, 3, 4, 5. So, awak kena darab dengan 5. So, 2 darab 5. Atas pun awak kena darab dengan 5. Okey. So, sekarang ni... Ha, ni saya kena padam, nanti tak muat. Okey, kita salin balik tapi kita tukar dia punya penyebut. So, 3 per 10 kita tak kacau. Salin balik, tolak. 1 per 5 dia jadi berapa? 1 per 5 ni dah jadi berapa? Hmm. 2 per 10. Okey, tolak 2 per 10. Yang 1 per 2 jadi berapa? 5 per 10. Okey, tambah 5 per 10. Okey, kita nak buat yang mana dulu? Tambah ke tolak dulu? Kenapa buat tolak? Kenapa buat tolak? Sebab dia duduk depan. Okey, pandai. Okey, 3 tolak 2. 3 tolak 2 sama dengan 1 per 10. Okey, kita ambil balik. Tambah 5 per 10. Okey. 1 per 10 tambah 5 per 10. 6 per 10. Okey, lepas tu, adakah ni jawapan akhir? Kenapa? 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 Ha, kita boleh kecilkan. Macam mana kita nak bahagi dengan berapa? Bahagi 2 dulu. Okey, kita tengok. Kita ambil sifir. Memanglah. Janganlah tengok ni. Tengok pun kena faham eh. Okey, tapi bila awak nak perkecil, awak kena guna sifir yang kecil dulu. Kalau dia boleh bahagi 2, awak bahagi 2. Okey. So, bila awak bahagi 2, dia dapat berapa? 6 bahagi 2. 6 bahagi 2 dapat 3. 10 bahagi 2. 5. So jawapan dia 3 per 5. Amboi, siapa tu? Peha, peha. Ah, tersembur Elio. Iye. Okey, nombor 4. Nombor 4. Ke surat 82. Tolak. Okey, macam mana nak buat? Yang ni awak sebab 9 ni ada tak pecahan dia? 9 ni ada tak pecahan dia kat belakang? Ada ke tak ada pecahan? Ada nampak tak pecahan dia kat belakang? Tak ada. Tak ada. Awak kena buat untuk dia. Sebab dia tak ada, awak kena buatkan untuk dia.
Okay. So macam mana nak buat dia? 9 ni awak pinjam 1. Bila awak pinjam 1, 9 tu jadi berapa? Hah? Pinjam 1 jadi 10? Untunglah. Ada 9. Pinjam 1 tinggal berapa? Lapan, itu je saya tanya. Ada lapan, ada 9, ada 9. Pinjam 1 tinggal 8. Satu yang awak pinjam tu, okey, awak tengok dekat sini. Apa penyebut dia? Apa penyebut dia? 3. So, 1 yang awak pinjam ni, awak kena tukar dia menjadi 3/3. 1 ni awak tukar dia jadi 3/3. Faham ke tak faham? So, 9 ni dia akan jadi 8/3. Pergilah, Cah. Cah jauh ke? Okey, faham tak yang macam mana? Apa dia? Apa dia? Okey, 9. 9 dia jadi 8/3/3. Faham ke tak faham? Faham ke tak faham? Kalau tak faham, Teacher Jan nak terang balik. 9 ni kita ambil 1. 1 tu kita pecah 3/3 sebab dekat sini 3. Okay. So kita salin balik kat sini. 8/3 tolak 2. 2/3 tambah 1/4. Okey, so sekarang ni kita ambil yang ni, kita boleh tolak. Okey, 8 tolak 2. Okey, 6. 6, 3 tolak 2. 3 tolak 2, 1. 1/3. Okey, lepas tu kita ambil pula yang ni, tambah. 1/4. Tambah 1/4. Ha, so 3 dengan 4. 3 dengan 4. Sama ke tak sama? Macam mana nak bagi sama? Darab. Okay. So awak kena darab. So 3 nak darab berapa? 3 darab 4. Yang atas pun kena darab 4. Yang 4 pula nak darab berapa? 4 darab 3. Okey. Sebab dalam sifir 3, kalau awak buat 3, 6, 9, 12, 15. Okey, sifir 4, 4, 8, 12, 16. Okey, kalau perhatikan kat sini, ni ada 12, sini pun ada 12. So, 4 darab 3. 3 darab 4. Sebab itulah awak kena buat yang ni. Okey? Faham tak? Okey. Sama dengan 6 4/ 12 tambah 3/12. Okey. Ni 6. 6, bawa ke sini 6. 1 darab 4, 4. 3 darab 4, 12. Okey, tambah sekejap Anas. Okey, 1 darab 3, 3. 4 darab 3, 12. So sekarang ni penyebut dia sama ke tak sama? Sama. So bila dah sama baru awak boleh tambah 6 tambah sifar. 6 tambah sifar. 6. 4 tambah 3.
7/12. Boleh perkecil lagi tak? Dalam sifir 7/7 boleh tak bagi dengan 2? Ha, boleh tak? Tak boleh. Ha, okay. Tapi 12 boleh. So, bila 7 tak boleh, so tak bolehlah. 7 boleh tak bagi dengan 3? Tak. Faris Anang dengar lagu ke dengan suara saya, Faris? Faris cikgu, sebab dengar macam Faris, macam duduk angguk-angguk kepala je. Okay, so 6/7/12. Okay, ni jawapan akhir. Okay. So, habis dah contoh. Okay, ada buku tulis? Okay, cuba tengok soalan ni. Cuba buat. Cuba buat sekejap. Tak kisah mana-mana, buat je. Awak boleh guna MT2 ataupun MT1. Tengoklah mana-mana yang awak rasa awak nak buat. Sambil tu saya nak ambil kehadiran. At least jelita dia. Okay, bagus. Clarissa. Clarissa. Tak apa, awak buat je atas kertas. Tak apa. Fatin Soleha tak ada. Irfan Ryan? Tak ada. Ishan? Tak ada. Masya ada. Azlan tak ada. Farhan? Tak ada kan? Syawal ada. Aisyah? Hawa Shainiza? Kalisha dia pemulihan. Zahira? Zahira tak ada. Kuat suara ibu, cakap ibu. Ibu, masuk dalam kelas teacher jam. Rabiatul Adawiyah? Sofia ada Sofia? Tak ada juga. Okey. Takutlah ada yang masuk kan. Teacher Zah tak perasan. Ah, cari dulu. Apa jawapan dia? Tak ada pensel. Nak kena ni. Umar boleh Umar? Umar try dulu. Ah, ni. Ni 7/7/7. Sama je. Penyebut dia sama. Tujuh, tujuh, tujuh. Penyebut dia sama. Nak buat tolak dulu ke tambah dulu? Eh, lamanya. Boleh ke tak boleh ni? Amar ni, Amar. Ah, dah saling, saling jawablah. Fatih? Ha, buatlah tolak dulu. Ha, 4 tolak 1 berapa? Ha, buat yang ni. 3/1/7 tambah 3/3/7. Okey, sama dengan
enam, empat, per tujuh. Okey, boleh bahagi lagi tak? Boleh bahagi tak? Boleh bahagi tak? Faik ada Faik? Faik hilang ke? Faik macam keluar je ni. Tak masuk-masuk balik Faik. Line tak okey kot. Okey, 6, 4 per 7. Alia, Alia pakai nama Bihah ke? Okey. Alright. Syawal, Syawal dengar lagu ke dengar teacher Jah? Ya ke? Macam dengar nyanyi je. Okay, so ni jawapan akhir. 6, 4 per 7. Senang. Senang. Okay. Kalau dalam buku teks, muka surat 82 tu, dia ada uji diri. Uji diri. Okay, yang A. 3 per 7 tambah 2 per 7 tolak 1 per 7. Berapa? Tiga per tujuh tambah dua per tujuh tolak satu per tujuh. Cikgu akan rekod. Cikgu akan rekod. Nanti boleh tengok dalam Padlet nanti. Okey, 3 per 7 tambah 2 per 7. Jadi berapa? 5 per 7. Tolak 1 per 7. 4 per 7. Ni jawapan akhir dia. Sama je dengan yang atas ni. Ni 4 per 7, ni 4 per 7. Ada yang bawah ni, uji diri ni, ada dalam buku teks. Okey, boleh? Boleh saya pergi yang seterusnya? Kena salin dulu. Dah salin dah. Okey. Ikut petak dia eh. Apa Amar, cikgu buku? Buku apa? Cikgu buku, buku apa? Buku ada dengan saya ke? Pakai kertas sama. Boleh je pakai kertas kosong. Buku hilang. Duduk kat rumah pun hilang juga Amar ni. Ambil buku Mus'ab lah. Ambil buku Mus'ab. Tak apa, tak apa. Awak buat je dalam kertas. Boleh. Okey, seterusnya. 5 per 8 tambah 1, 1 per 4 tolak 1, 3 per 8. Awak tengok. Yang mana yang tak sama? Penyebut mana yang tak sama? Yang ni sahaja. So yang ni jangan kacau, yang ni jangan kacau. Macam mana 4 ni nak jadi 8? Satu, tiga per lapan. Okay, yang ni jangan kacau dia. Tak payah buat apa-apa. Yang ni pun tak payah buat apa-apa. Okay, macam mana empat nak jadi lapan? Awak kena guna darab. Empat darab berapa jadi lapan?
Empat darab dua. Okey. Lepas tu awak salin lah balik. Dua, lima per lapan tambah satu, dua per lapan tolak satu, tiga per lapan. Okey, sama dengan tak payahlah sebab sama dengan dah ada lah. Okey, cuba selesaikan. Kenapa pula 1? 1 per 4 pula. 1, 2 per 8 lah. Sebab sini kan kita dah tukar. Okay, cuba selesaikan. Tak apa, tak apa. Okay, buat yang ni dulu. 2 tambah 1, 3, 5 tambah 2, 7 per 8. Lepas tu kita ambil yang ni pula. Tolak 1, 3 per 8. Cuba selesaikan. Cawat? Cawat picit hidung. Dua, empat, pelapan. Okey. Tiga, tolak satu, dua. 7 tolak 3, 4 per 8. Okey. Boleh bahagi lagi ke tak? Boleh bahagi lagi tak? Bagi nak bagi berapa? Bahagi 2. Fatih, siapa cakap dengan Fatih? Ada orang bagi tahu jawapan kat Fatih ke? Bagus. Okay, so jadi berapa? 2, 4 bagi 2? 2 darab 4. Berapa darab 2 sama dengan 4? 2 darab 2 sama dengan 4. So, 2. Berapa darab 2 sama dengan 8? 4. So, 2, 2 per 4. Boleh bahagi lagi tak? 2 per 4. Boleh bagi lagi tak? Boleh tak bagi? Boleh tak 2 tu bagi dengan sifir 2? Empat boleh tak bagi dengan 2? Okay, yang ni boleh bahagi lagi eh. Boleh bahagi dengan 2, boleh bahagi dengan 2. 2, 2 bahagi 2? 1, 4 bahagi 2? Ni baru jawapan akhir dia. 2, 1 per 2. Tak muat, awak sambunglah buat kat bawah. Saya muat. Kalau awak tak muat, awak sambung kat bawah. Okey, dah siap tu awak tengok uji diri pula. Salin dulu. Lepas tu awak buat yang B pula. Uji diri. Terima kasih.
Amar? Takkan Amar buli Mus'ab? Fatih? Fatih mana buka mic? Oh, dia tutup mic. Okey, buat yang B. Yang atas tu dah saya dah siapkan dah. Syok juga kan buat Google Meet kan. Senang sikit nak faham. Ah, 5/9. 5/9. Ha, tolak 2/9. Jadi berapa? Ah, 5 tolak 2. 3/9. Okey, tambah 1/9. 3 tambah 1. 3 tambah 1. 4/9. Okey, ni jawapan akhir dia. Kecil sangat ke handphone Syawal? Dah Syawal, Syawal. Syawal buat melentang, Syawal. Buat melentang dia besar sikit. Kalau awak buat dia menegak, panjang, dia jadi kecil, skrin tu. Buat melentang dia jadi besar sikit. Buat melentang baru besar, besar sikit. Pemadam tak ada, tak ada orang pinjam, Syawal. Duduk kat rumah je. Yang lain senyap je, Alice ada dalam ni. Siapa lagi? Marshall, Marshall ada tadi. Lepas tu Alia, Alia Nabiha, Leda. Yang perempuan tak ada sangat. Yang tu je lah. Okey. Dah belum? Ya. Yeah. Ya, yeah, Amar. Tu siapa tu cakap tu? Ni buatlah pengiraan ni. Lepas tu buat jawapan dia. Janganlah tak buat pengiraan, macam mana awak nak buat nanti. Sebab teacher Jah akan suruh awak buat latihan sekejap lagi. Okay, dah belum? Dah. Okay, soalan seterusnya. 5/4 tambah 1/3/10 tolak 3/1/2. Penyebut dia tak sama. 5/10/2. Samakan penyebut dulu. Macam tadi. Lima nak darab berapa? Jadi 10. Yang 10 ni jangan kacau. Yang 10 jangan kacau. Lima darab berapa jadi 10? Dua darab berapa jadi 10? Lima darab lima? Dua darab lima, lima darab dua. Okey, siapa tu? Alice ke?
Okey, yang ni darab 5. Okey, pasal awak salin balik. Okey, 5, 4 darab 2, 8. 5 darab 2, 10. So, awak salin balik. 5, 8 per 10 tambah 1, 3 per 10 tolak 3, 5 per 10. Selesaikan. Patah-patah. Apa yang patah-patah? Macam-macam lama ni. Patah hati. Ha? Lima tambah satu, enam. Lapan tambah tiga, sebelas. Okey. Lima tambah satu, enam. Lapan tambah tiga, sebelas per sepuluh. Okey. Kita tak payah nak baiki lagi ni. Terus kita tolak dengan yang ni pula. 3, 5 per 10. Okey, cuba tolak. 6 tolak 3. 6 tolak 3, 3. 11 tolak 5. 3, 6 per 10. 6 per 10 ni boleh tak perkecilkan? Boleh. Nak bagi dengan berapa? Sifir 2. Okay, kita cuba dulu dengan sifir 2. Yang penting kita cuba dulu. Kalau tak boleh, kita guna sifir 3. Tak boleh, kita guna sifir 4. Okay. So, dia dapat berapa? 3 ni tak perlu. 3 besar ni salin balik. Okay, 6 bagi 2. Ada 6 bahagi 2. So, orang dapat berapa? Enam bahagi 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bahagi 2 kumpulan. Dapat berapa? 3 lah. Dah buat gambar pun payah lagi. Ni 10 bahagi 2. RM10 bagi 2 orang. 5. Ni jawapan dia. 3. 3 per 5. Okay. Tengok uji diri nombor yang E. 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 C senang je. 8 tolak 1, 2 per 5 tambah 1 per 2. Buat. 1, 2 per 5. Macam mana nak selesai yang ni? Lapan. Macam mana nak selesaikan yang ni? Ada tak pecahan? Ada tak pecahan? Tak ada pecahan. Awak kena pecahkan dia dulu.
Bila tak ada pecahan, awak kena pecahkan dia dulu. So, 8 nak jadi berapa? 8 ni, awak tukar dia jadi 7, 5 per 5. Kenapa 5 per 5? Sebab sini 5. Faham tak? Awak tak boleh tolak terus kat sini. 8 tolak 1, 7 tak boleh. Pasal awak bawa 2 per 5 tak boleh. Salah. Sebab 8 ni dia tak ada pecahan. Okey, bila tak ada pecahan, awak anggap dia sifar. Sifar tolak 2 per 5 mana boleh. So, awak kena pecahkan dia dulu. Jadi 7, 5 per 5. Sebab dekat sini 5. Kalau penyebut kat sini 10, 10 per 10. Kalau penyebut kat sini 9, 9 per 9. Okey. So, awak salin balik. 7, 5 per 5 tolak 1, 2 per 5 tambah 1 per 2. Tambah, tambah. 1 per 5 mana pula dah? Okey, baru awak tolak. Lepas tu, awak samakan penyebut, baru awak boleh tambah. Okey, buat yang ni dulu. 7 tolak 1. 7 tolak 1. 6. Okey, 5 tolak 2. 3. Jadi, 3 per 5. Tambah 1 per 2. Okey, macam mana 5 dengan 2 ni nak bagi sama? Awak boleh darab. Yang 5 ni darab 2. Yang 2 ni darab 5. Ha, kita panggil darab silang. So, jadi berapa tu? 6. 6 per 10. Tambah 5 per 10. Saya tak muat, saya naik sini. Sama dengan, jadi berapa? Fatih, Amar, Elise. Jadi 6, 11 per 10. Okey, kalau awak perhati, yang ni pecahan tak wajar. Kita tak boleh tinggal dia macam ni. Dia dah lebih dah ni. So macam mana? So, yang ni kena tukar dulu. Dia jadi berapa? Sepuluh per sepuluh. Satu per sepuluh. Dia sebelas kan? Sebelas per sepuluh kan? So, kita asing dulu. Sepuluh per sepuluh tu asing. Jadi, baki dia satu per sepuluh. Sepuluh per sepuluh ni. Sepuluh per sepuluh ni. Kita tukar dia jadi. Nama bulat 1. So, 6 tambah dengan 1. Jadi, berapa? 6 tambah 1 jadi 7. 1 per 10. Okey. Itu jawapan dia. Tak apa. Saya bagi masa awak salin. Okey, awak salin dulu. Dah siap bagi tahu. Okey, Fatih dah. Laju Fatih tulis. Okey, Anas dah. Okey, siapa tu? Dah tu. Irfan ada ke Irfan? Tak ada. Tapi yang bunyi suara dah-dah tu siapa? Syawal. Syawal. Okey, Syawal dah.
Masya, mana Masya? Ada ke tak ada Masya? Elise, Elise dah? Okay. Siti Hajariah? Ada. Salim tak? Umar, Umar? Umar ada. Umar salin tak? Tak apa, kalau awak tak sempat salin, tak apa. Sebab teacher Jah record. Nanti teacher Jah masuk dalam internet. Ha. Awak boleh salin semula. Sebab nanti pun awak kena buat latihan juga. Okey. Okey, yang ni pula. 5. 5 per 6. Anas. Anas ke? Ha. Awak janganlah bising. Okey, 5. Habis tu siapa yang nyanyi? Syawal, Syawal. Sorry Anas. Suara lebih kurang sama. Okey, 5, 5 per 6 tolak 2 tambah 2 per 3. Okey, yang ni awak tak payah salin. Okey, awak tengok je dulu. Sebab ni dah 11:30 dah. Okey, patutnya kita habis pukul 11:30, takut lambat nanti. Nak kejap lagi nak makan tengah hari, nak solat. Okey, so 5, 5 per 6 tolak 2 tambah 2 per 3. Okey, so awak buat yang ini dulu. 5 tolak 2. 3. Okey, bila ada pecahan dekat depan, pecahan ada dekat depan tapi kat sebelah sini tak ada pecahan. Okey, yang ni awak boleh salin je yang depan ni. Tapi kalau depan tak ada, Ama, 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 Ama tengok je dulu, Ama faham. Sebab ni dah lewat dah ni. Okey. 5 per 6 ni bawa je. Sebab dia duduk depan. So sini sifar. Yang ni tolak sifar boleh. Tapi kalau sifar tolak dengan pecahan tak boleh eh. So awak salin balik. 5 per 6. Okey, tambah 2 per 3. Okey, sekarang ni penyebut 6, penyebut 3. Macam mana 3 nak jadi 6? Macam mana 3 nak jadi 6? 3 kena darab dengan berapa? 3 darab berapa jadi 6? Sifir 3, 3 darab berapa jadi 6? Tak payah, Ama. Ama tengok je, nanti Ama faham, buat sama-sama dengan teacher Jah. Nanti uji diri nanti awak buat sendiri. So 3 darab berapa jadi 6? 3 darab 1 berapa? 3 darab 2? Ah, 3 darab 2. So bawah darab 2, atas pun darab 2. Okey, sama dengan 3, 5 per 6 tambah 2 darab 2, 4, 3 darab 2, 6. Okey, baru awak boleh tambah. 3, 5 tambah 4. 5 tambah 4. Oh, sama-sama jawab. 9 per 6. Okey, 9 per 6 ni dia dah lebih. Okey, 9 per 6 ni dia dah lebih. So, 9 per 6 ni kita tukar dia 6 per 6. Bila kita asing 6 per 6, lebih dia berapa? Sembilan. Sembilan tolak enam. Tiga. Jadi tiga per enam. So enam per enam ni dia jadi satu. Lepas tu kita ambil tiga per enam. Satu ni kita tambah dengan tiga. Jadi berapa? Empat tiga per enam. Okay, boleh bahagi lagi tak? Boleh. Boleh tak kita bagi sifir 2? Sifir 2 boleh tak? Sifir 3? 3 boleh tak bagi dengan 3?
6 boleh tak bahagi dengan 3? Ah, so bahagi dengan 3. Ah, apa jawapan dia? 4. 3 bahagi 3? Salah. 4, 1 per 2. 6 bagi 3 dapat 2, Amar. Okay, next. 8, 1 per 4. Tolak, tak payah salin. Awak tengok je dulu, nanti awak tengok semula video baru awak salin. 8, 1 per 4. Tolak, 5 per 6. Tambah dengan 4. Okay, kita samakan dulu penyebut. Macam mana 4 dengan 6 ni? Ha, nak darab dengan berapa? Sifir 4. 4, 8, 12, 16, 20. Sifir 6? 6, 6, 12. Aik, salah. 6, 12. 12 tambah 6. 18. Baru 24. Okey, dekat sini ada nombor 12. Ada nombor 12. So, 6 darab dengan 6 darab dengan 2. 4 darab 3. Faham tak? 4 darab 3, 12. So, dekat atas pun darab 3. Bawah 6 darab 2, 12. Atas pun kena darab 2. Okay, awak kena samakan dia dulu. 8, 1 per 4. Sorry. Mana boleh 1 per 4 dah. Sebab kita dah tukar. 8, 3 per 12. Tolak 10 per 12. Tambah 4. Sama dengan. Okay, kita buat yang ni dulu. Okay, 8 tolak sifar. 8. 3 tolak 10. 3 tolak 10. Boleh ke tak? Tak boleh. Sebab itulah kita kena pinjam dari 8 dulu. Kita pinjam dari 8. 8 tinggal berapa? 7. 1. Kat sini kita tak boleh tambah 1. Salah. Kita pinjam dari 8. Kita dapat 7. Kita tak boleh letak 1 kat depan ni. Kita nak letak berapa? Kita kena tengok bawah ni. Berapa nombor dia? Ni berapa nombor dia? 12. Jadi kita kena tambah 12. 12 kena tambah dengan 3. Faham ke tak faham? Faham ke tak faham? Okey, saya ulang balik kat sini. 8, 3 per 12. Okey, 3 per 12 ni, 3 per 12 kita tak boleh nak tolak 10 per 12 sebab 10 per 12 ni lagi besar. Okey. So, yang 3 per 12 ni dia kena pinjam dari 8. So, dia pinjam dari 8. Okay, 8 ni dia akan jadi 7. 7. 1 yang dipinjam tu dia sebenarnya jadi 12 per 12. Sebab bawah ni 12. So, kita kena tambah dengan 3 per 12. So, jadi berapa? 7. 15 per 12. Faham ke tak faham? Okey. Saya ulang lagi contoh yang mudah lagi. Contoh dia saya ada 5 1 per 2. Okey. Saya nak pinjam. Saya nak pinjam dari sini. So yang ni bila kita pinjam dia akan jadi berapa? 4, 4, 1 yang kita pinjam tu kita kena pecah jadi 2 per 2. Sebab apa 2? Sebab bawah ni 2. So, kita kena tambah balik dengan yang ni. Tambah 1 per 2. Dia akan jadi 4
3 per 2. Faham tak? Kalau yang ni 8, 3 per 12. Okey, kita 3 per 12 ni tak boleh tolak 10 per 12. Okey, so kita kena pinjam dari 8. 8 ni dia akan jadi 7. 12 per 12. Kita kena tambah balik yang ni. Per 12. Dia akan jadi 7, 15 per 12. Faham tak? Okey, contoh lagi. 6, 3 per 4. So, 6 kita pinjam dia jadi berapa? 6 kita pinjam dia jadi berapa? 5, pecahan dia? 4 per 4. So, kita kena tambah dengan 3 per 4. Jadi, 5, 7 per 4. Okey, boleh faham? Boleh. Okey, harap fahamlah. Bila pinjam, dia akan ikut berapa yang jadi penyebut tu. Okey, so yang ni dia akan jadi 7, 15 per 12. Baru awak boleh tolak dengan 10 per 12. Lepas awak tambah dengan 4. 7 tolak sifar. 7, 15 tolak 10. 5 per 12 tambah 4. Sama dengan. Betul lah, 7 tambah 4. 11, 11, 5 per 12. Ni jawapan dia. Sebab kita tak boleh nak bahagi lagi dah. Okey, seterusnya. Yang mana kita nak kacau? 2, 2 per 5. So, kita nak darab dengan berapa? Darab dengan 2 supaya dia jadi 10. 10. Okey, salin balik. Dicerja salin balik. 7. 7 per 10. Tambah 2. Salah. 4 per 10. Tolak 3. 3 per 10. Okey, 7, 7 per 10 tolak, tambah 2, 4 per 10. 7 tambah 2, 9. 7 tambah 4, 11 per 10. Tolak 3, 3 per 10. Okey, 9. 9 tolak 3, 6. 11 tolak 3. 8 per 10. Boleh bagi tak? Boleh berapa? Bagi berapa? Bagi 2. Okey, kita cuba dengan sifir 2 dulu. Jadi berapa? 6. 8 bagi 2. 4. 5. Ni jawapan akhir. Okey, next. Habis dah. Selamat belajar. Okey. Itu saja. Okey, kejap teacher jatuh.